Tiada isu pilih kasih antara rakyat biasa dan orang kenamaan. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bado menafikan dakwaan kononnya polis hanya mengenakan kompaun terhadap rakyat biasa yang melanggar SOP COVID-19, sedangkan orang kenamaan dan selebriti terkenal tidak dikenakan tindakan. Jelas beliau, orang awam dikenakan kompaun secara terus ketika ditahan anggota polis, sedangkan kesalahan orang kenamaan maupun selebriti terkenal hanya diketahui selepas gambar atau video mereka ditularkan. Dalam kes-kes yang dikatakan VVIP ini, kebanyakannya adalah kes yang kita dapat tahu kemudian. Ya, dia bukan ketika itu. Jadi dalam kes sebegini, wajarnya SOP polis ialah buka kertas siasatan. Dia akan dipanggil, dirakamkan kenyataan dia, menjawab, ya, mengikut gambar-gambar ataupun video-video yang viral tadi. Ya. Tan Sri Abdul Hamid menyatakannya kepada media selepas merasmikan Seksyen K9 bahagian Bantuan Teknik Jabatan Siasatan Jenayah PDRM di Langkawi. Ditanya mengenai isu Nilofa dan suaminya yang berada di Pulau Langkawi atas urusan kerja, beliau berkata siasatan akan dijalankan memandangkan gambar mereka bercuti tular di media sosial dan menjadi tanda tanya orang ramai. Mengenai isu Nur Sajat pula, Tan Sri Abdul Hamid berkata polis masih mengesan lokasi sebenar dia bersembunyi di luar negara. Terima kasih.